Hari itu rumah terasa seperti menghembuskan nafas bersamaku. Suamiku sudah keluar sejak pagi menuju ke rumah abang iparku. Bunyi pintu yang tertutup, dentuman lift dan aroma kolon yang tersisa di koridor perlahan-lahan hilang di bawah angin. Anak perempuan dan cucu-cucu bertempiaran dalam hiruk-pikuk mereka sendiri. Jeritan, beg sekolah yang koyak, topi yang terlupa, dan sebuah kereta mainan di bawah radiator. Aku mengiring mereka ke pintu, membetulkan selendang cucuku seperti biasa, menerima ciuman tergesa dari anak perempuanku, dan berdiri di tangga sedikit lebih lama dari kebiasaan, hanya untuk menikmati keheningan yang jarang sekali ini. Apabila aku kembali ke dalam rumah dan menutup pintu, suasananya tiba-tiba menjadi begitu tenang. Bunyi air menitis di paip, bunyi suis peti sejuk berdesing lembut memenuhi ruang. Aneh. Selama bertahun-tahun aku impikan saat di mana tiada siapa bertanya, meminta, atau memanggil. Dan saat itu akhirnya tiba, sepanjang hari yang diberikan cuma begitu sahaja. Hari yang baik untuk tidak tergesa-gesa kemana-mana pikirku. Pada ketika itu telepon di peti sejuk berbunyi perlahan. Aku menghulurkan tangan malas, jari meleret di atas skrin. Dalam chat keluarga, message baru muncul. Arif, ada sesiapa yang nak ke kampung, aku terlupa charger pemutar skru, betul-betul perlukan sekarang. Foto profilnya tidak asing, Arif memegang cucu bongsunya yang ketawa riang, hampir terjatuh ke belakang karena memegang lehernya erat-erat. Di bawah gambar itu, raut wajahnya yang sentiasa mengerutkan dahi dengan lingkaran hitam di bawah mata. Aku baca message itu sekali lagi, jari sudah tergerak ke papan kekunci. Boleh saja aku balas di chat, tunggu siapa-siapa yang sudi tolong, tapi rumah ini sunyi, cerek baru nak mendidih. Tiba-tiba aku sedar, jika aku diamkan diri, hari ini akan berlalu di antara dapur, sofa, dan televisyen sahaja. No, rasa kebebasan yang jarang itu bertukar menjadi kekosongan yang sedikit menusuk dada. Aku tidak menaip balasan, aku tekan nombornya dan membuat panggilan. Halo! Dia jawab dengan cepat, seolah-olah sudah menunggu panggilan. Saya boleh hantarkan, katanya tenang, bersandar pada meja. Saya pun perlu angin-anginkan kereta. Ada sesaat keheningan di sana, lalu dia menghela nafas. Betul ke? Kau tolong banyaklah, saya ingat dah tak dapat ke kampung hari ini. Aku suka nada suaranya itu, seolah-olah terima kasih, itu lebih daripada sekadar kata-kata biasa. Tulis alamat. Saya cepat je, jawabku. Dia berikan alamat, persimpangan yang biasa kami lewati bersama keluarga, dengan beg plastik, stroller bayi, dan perbualan bising. Tapi hari ini berbeza, hanya aku dan dia, kereta dan jalan raya. Aku berpakaian tanpa tergesa-gesa seperti biasa. Buka almari, sentuh gantungan baju, ambil sweater cerah yang biasanya aku simpan untuk keluar. Suamiku selalu mengomel bahwa sweater itu terlalu kemas untuk kerja di kampung, dan aku akhirnya biarkan saja. Tapi hari ini sweater itu terasa ringan, seperti sudah menunggu aku. Dalam 20 menit dia sudah berhenti di tepi jalan seperti yang dijanjikan. Dia masuk ke dalam kereta dengan mudah, menutup pintu dengan lembut. Wah, macam ada konsert lagu lama kat sini, katanya sambil mendengar lagu lama di radio. Aku ketawa kecil. Saya ni macam museum bergerak, bukan kereta, balasku. Apa-apa nak buang, saya tak berani. Dia pandang tangan aku di stereng, sweater, dan rambut yang tersusun kemas. Kau ni bukan macam artifak museum pun, macam koleksi rare yang semua orang nak, tapi tak ada siapa ada, katanya sambil senyum sinis. Aku tersenyum kecil dan mula memandu, pura-pura tidak ambil peduli kata-katanya. Jalan raya membentang panjang, bandar di belakang, angin sejuk dari hutan cemara menyelinap masuk melalui tingkap yang sedikit terbuka. Dia menoleh ke aku, pandangan melekat lebih lama dari biasa. Kau tahu tak, kau mak mentua yang paling cool, katanya. Aku rasa ada sesuatu yang menyentuh hati, bukan mak mentua emas yang selalu diceritakan, tapi seorang wanita dari dunianya, bukan sekadar nenek pencuci iklan. Di kampung sunyi dan damai, rumah menyambut kami dengan papan kayu yang hangat, pintu pagar terkunci, dan bunyi lebah yang malas di bawah bumbung beranda. Di rumput, bunyi jangkrik dan anjing menyalak dari jauh seperti di balik kaca tebal. Di sini, antara rumah dan kebun, hanya ada matahari, anak tangga kayu, dan kami berdua. Aku melangkah naik ke beranda, tolak pintu yang sudah biasa.
Bau kampung memenuhi ruang, kayu kering, tekstil lama, plastik tingkap yang panas dan bau herba wangi yang tinggal dalam pasu dari musim panas lalu. Dia masuk selepasku, tanggalkan jaket dan gantung di cangkuk dekat pintu. Jaket itu bergoyang sedikit seperti pengunjung ketiga yang tidak diundang. "Agak panas di sini," katanya sambil mengusap belakang kepala. "Tapi kau boleh rehat dalam, semuanya bersih. Aku baru kemas." Aku angguk, dengan mata sudah melihat meja tanpa remah biasa, selimut terlipat rapi, cawan dibasuh terbalik di tingkap. Terlalu kemas untuk lelaki biasa. Ada sesuatu yang cuba dia sembunyikan, seolah-olah menunggu seseorang untuk perasan. "Pergilah uruskan kabel kau," aku kata. "Aku duduk sini dulu." Dia pergi ke stor, pintu ditutup perlahan. Aku ke ruang kecil dengan sofa, duduk di tepi dulu, kemudian bersandar, tanggalkan sandal. Kaki telanjang menyentuh tikar sejuk. Pintu berdecit, dia kembali dengan kabel dan botol air berembun. Berdiri di pintu pandang aku seperti pertama kali melihat. "Kau macam dah lama tinggal sini," katanya, bersandar di pintu. Aku lihat dia, ketawa serak sedikit dengan nada dewasa. "Kau macam tak kawin dengan anak aku," jawabku. Kata-kata itu keluar ringan, tapi menggantung di udara berat. Dia berhenti, seolah-olah terpijak sesuatu yang tak nampak. Kabel di tangannya tergantung, botol air berdesir. "Kau betul-betul rasa macam tu?" dia tanya perlahan. Aku angkat badan sikit, meneliti wajahnya. Dalam mata dia, bukan marah atau gelak, tapi waspada, seperti orang yang terperangkap dalam pemikiran yang belum boleh diluahkan. "Tidak," jawabku selepas diam seketika. "Aku cuma rasa kau terlalu selesa dengan aku, dan itu selalu membawa maksud." Dia menghela nafas, tidak buat lawak. Duduk dekat aku di sofa, tinggalkan ruang tangan yang kecil di antara kami. Diam jadi berbeza, bukan lagi suasana kampung yang malas, tapi penuh perhatian. Angin bergesel daun di luar, bunyi logam lama bergesel di dalam besen. Aku rasa bahunya hangat dekat aku, walau tak bersentuhan. "Aku sendiri takut kemana semua ni akan bawa," katanya perlahan. Aku pandang dia. Wajahnya tiada senyuman biasa, cuma keletihan jujur seorang lelaki dewasa yang lama berpura-pura segalanya mudah. Ada urat halus di lehernya menegang. Dia telan air liur, mau sambung, tapi berhenti. "Kau patut buat macam kau bergurau," aku kata tenang. Kata aku terlebih drama. Dia geleng kepala. "Tak boleh, kau nampak, kan?" Aku senyum sinis sedikit. "Aku nampak kau lupa macam mana nak cakap dengan mak mentua. Biasanya orang buat lawak pasal pai dan kebun. Pai macam kau masih kawal segalanya," katanya sambil pandang kaki aku di tikar. "Tapi aku rasa macam hidup aku bukan hidup aku sendiri. Kau satu-satunya yang faham apa-apa. Anak aku, dia asyik tergesa-gesa, kerja, anak-anak, perlumbaan tak habis-habis. Dengan kau, boleh cakap tanpa sibuk ke taska." "Kau macam bilik sunyi untuk aku sembunyi?" aku tanya. "Selesa, tak sahaja," dia jawab, kemudian tergigit bibir, macam cakap lebih dari yang patut. Aku tangkap diam itu, macam pemandu handal kawal kereta licin. "Jom macam ni," aku kata lembut. "Kita dua orang dewasa. Aku suka kau. Senang dengan kau, tapi senang ni ada harganya." Dia condong ke depan, letak siku atas lutut. "Aku dah buat keputusan, aku akan bayar harga itu," katanya pandang lantai. Diam lagi, tapi kali ini jujur, tiada sandiwara. Dia capai botol air, minum sedikit, hulur dekat aku. Jari kami bersentuh sekejap. Cukup untuk tahu, kami rasa sama, dan tahu betul apa yang tak boleh dibuat dengan rasa itu. Aku minum sedikit, letak botol, pandang ke jalan. "Jom selamatkan pemutar skru kau sebelum kita jadi bodoh tak sesuai umur," aku kata perlahan. Dia bangun dulu, hulur tangan. Aku pegang, bangun. Bila lalu, aku rasa pandangannya, penuh perhatian dan terima kasih yang sama sekali waspada. Dalam hati, rasa takut dan hangat aneh bersarang. Jalan balik rasa lebih sempit, asfalt melebur jadi jalur kelabu rata di bawah roda. Kereta jarang-jarang memotong, hilang di kejauhan. Radio main lagu, tapi kata-kata hanyut macam bunyi hujan di luar tingkap. Matahari hampir terbenam, cahaya lembut, cahaya berjalur jatuh ke tangan dia, pipiku, papan pemuka. Kami hampir diam. Semua yang perlu dikatakan sudah di kampung, yang tak perlu tergantung berat di antara kami, tak terucap.
Dia pandang hadapan, bibir sedikit terkepit, sekali-sekala periksa cermin. Aku fokus jalan lebih dari biasa. Seolah-olah perhatian ini jadi perlindungan kami. Udara di dalam kereta hangat, bau cemara masuk dari kampung, campur sesuatu lagi. Mungkin deodoran dia, mungkin minyak wangi aku. Tingkap sedikit terbuka, angin main rambutnya, bawakan bau jalan, petrol, debu, rumput kering. Di tengah perjalanan dia tukar radio, kembali ke stesen asal, macam tak pasti nak dengar apa. Senyum kecil, diam semula. Aku lihat dari tepi mata, tak berpaling sebab memandu. Dalam hati sudah tiada mabuk ringan di beranda. Di jalan ini semua nyata, garis putih, profil dia, setiap kata-kata senyap di rumah kampung. Lampu trafik di pinggir bandar menyala merah tajam. Kami berhenti, enjin berdengung perlahan, jarum meter terhenti di kosong. Lelaki lalu dengan beg plastik, budak perempuan berlari dengan skuter, hidup berjalan biasa. Dia tiba-tiba pandang aku, macam sudah buat keputusan. Kalau aku bukan menantu kau, katanya perlahan, pilih kata. Kau akan jawab lain? Aku pura-pura tengok jalan, walau kereta berhenti. Dalam hati tersentak bukan sebab soalan, tapi sebab dia sentuh sempadan yang kami pusing sepanjang hari. Lampu kuning, merah lagi. Aku ada masa lebih untuk jawab. Boleh bergurau, buat tak faham, alihkan topik. Tapi aku sudah letih main permainan sejak keluar kampung. Aku pandang dia. Cahaya dari tingkap jatuh ke muka, buat mata gelap sedikit. Kalau kau bukan, aku sebut perlahan. Aku sudah lama tak memandu. Dia senyum tipis, tapi ada gugup lebih dari gurau. Maksud kau? Dia tanya, nak dengar sampai habis tanpa kata samar. Aku tak alih pandang. Maksud aku kata tenang, kita takkan lalu jalan ni sekarang, tapi masih di kampung, lampu hijau menyala. Aku kembali pandang jalan, mula bergerak perlahan. Kereta lembut meluncur ke depan, tukar gear biasa, getaran pendek dan yakin. Kami diam lama. Soalannya tergantung, tapi tidak tajam. Lebih seperti pengakuan yang sudah diketahui. Dia pandang luar cermin, rumah lurus, papan iklan, pokok jarang di tepi jalan. Lalu berlaku satu gerakan mudah yang mungkin aku sudah jangka dan takut serentak. Tangannya perlahan letak di kotak gear dekat tanganku, tidak sampai pegang, cuma cari ruang kosong. Jari tidak bersentuh, ada jurang kecil. Tapi jurang itu kecil sangat. Berat hangat tangannya terasa. Bukan fizikal, tapi dalam hati. Aku tak tolak tangan, boleh saja alasan tak selesa, nak tukar gear lebih tinggi, betulkan sesuatu, tapi aku tetap. Jari aku genggam gear sedikit lebih kuat dari biasa, seolah-olah aku kawal bukan kereta, tapi sesuatu yang lebih rumit. Dia juga diam, tak minta maaf, tak buat lawak, hanya pandang hadapan, lutut diketatkan, menahan diri dalam kerusi kereta situasi ini. Selepas itu, lampu penunjuk ke kawasan kami kelihatan, tanda yang pudar warnanya. Aku tahu kena hidupkan lampu isyarat awal. Tangan aku mahu capai tuas, tapi tangan lain sibuk. Gerak isyarat pun jadi bukan kerja biasa, tapi hampir simbolik. Aku tak hidupkan lampu isyarat, belok perlahan, nilai jarak dengan kereta depan. Patuhi peraturan jalan, cuma bunyi klik kecil biasa tiada. Aku sedar aku dengar bukan muzik atau bunyi tayar, tapi nafas yang seirama dengan pergerakan aku. Hembusan dan sedutan seperti sinkron. Teruskan perjalanan, itu satu-satunya pilihan, aku fikir. Tak berhenti tepi jalan, tak mulakan perbualan serius di jalan, tak cari kebenaran yang sudah jelas. Hidup dewasa kami sudah teratur, suami, istri, anak, kampung, chat keluarga. Apa-apa di luar itu mungkin diimpikan, tapi bukan untuk kami. Hari itu aku rasa seolah-olah berada di persimpangan hidup yang tidak pernah aku bayangkan sebelum ini. Perjalanan ke kampung yang sepatutnya biasa-biasa saja, tiba-tiba menjadi sesuatu yang penuh dengan makna dan perasaan yang bercampur baur. Aku masih ingat betapa jelasnya wajah Arif di sebelahku, lelaki yang selama ini aku anggap sebagai menantu biasa, kini menjadi seseorang yang membawa satu perasaan pelik yang sukar aku tafsirkan. Aku mula teringat kembali bagaimana semuanya bermula. Suamiku memang selalu sibuk dengan urusan kerja dan keluarga, tapi hari ini dia keluar awal pagi ke rumah abang ipar tanpa banyak bicara. Aku tinggalkan rumah dalam keadaan sunyi, hanya dengan suara cucu-cucu yang riuh rendah tadi. Aku rasa seolah-olah rumah itu sendiri menghembuskan nafas lega kerana sekejap tiada hiruk pikuk. Aku sangat menghargai saat-saat seperti itu, walaupun hanya seketika.
Namun, rasa sunyi itu segera diganti oleh deringan telepon yang mengingatkan aku pada tanggung jawab lain. Mesej dari Arif di dalam kumpulan chat keluarga memerlukan bantuan segera, charger pemutar skru yang terlupa di kampung. Aku tahu, walaupun ia perkara kecil, ia penting untuk mereka yang sedang sibuk di sana. Tanpa berpikir panjang, aku meneleponnya, dan dia segera memohon bantuan. Mungkin ini yang membawa aku ke situasi yang tidak pernah aku bayangkan. Semasa aku bersiap-siap, aku sadar betapa aku berbeza hari itu. Tidak seperti biasa yang terburu-buru, aku memilih sweater cerah yang suamiku selalu mengomel kata terlalu cantik untuk kerja kampung. Tapi aku rasa, sweater itu seolah-olah sedang menanti aku untuk memakainya. Ada sesuatu yang membuat aku tenang, walaupun hatiku berdebar-debar. Dalam perjalanan, suasana di dalam kereta agak berbeza juga. Radio memainkan lagu lama yang kita biasa dengar bersama keluarga, tapi aku rasa seperti masa berhenti seketika. Arif yang biasanya kelihatan serius tiba-tiba berkata aku, "Mak mentua paling cool." Aku tersenyum, hatiku sedikit cair dengan kata-katanya yang tidak diduga. Seakan-akan ada satu ikatan yang lebih daripada sekadar hubungan keluarga biasa. Setibanya di kampung, suasananya sunyi dan damai. Rumah itu menyambut kami dengan kehangatan kayu beranda, bau herba kering dan tekstil lama yang membuat aku rasa seperti pulang ke zaman silam. Aku duduk di sofa kecil, melepaskan penat, sementara Arif menguruskan kabel untuk pemutar skru yang diperlukan. Percakapan kami menjadi semakin jujur dan terbuka. Aku tahu dia sedang bergelut dengan perasaannya, dan aku sendiri tidak tahu apa yang aku rasakan. Ada sesuatu yang lebih daripada sekadar hubungan menantu dan mak mentua yang biasa. Dia mengakui bahwa hidupnya terasa seperti bukan miliknya sendiri, dan aku adalah tempat dia berlindung dari kesibukan dunia. Aku cuba untuk bermain-main dengan kata-kata, tapi aku juga tahu bahwa kita berdua sudah dewasa dan tidak mahu main-main lagi. Aku memberitahunya bahwa aku suka pada dia, tapi ada harga yang perlu dibayar untuk kesenangan itu. Dia setuju dan berjanji akan membayar harga itu, walaupun aku tahu itu bukan soal wang ringgit. Perjalanan pulang ke bandar menjadi saat yang penuh dengan keheningan yang bermakna. Kami tidak banyak bercakap, tapi setiap detik terasa berat dengan makna yang tersembunyi. Tangannya yang perlahan-lahan menyentuh kotak gear, berdekatan dengan tanganku, membuat aku sadar betapa rapatnya kami sebenarnya. Jari kami tidak bersentuhan, tapi ruang antara kami terasa semakin kecil. Ketika kami sampai di lampu isyarat, dia bertanya soalan yang membuat aku terdiam. "Kalau aku bukan menantu engkau, kau akan jawab lain?" Aku pura-pura memandang jalan, tapi hatiku berdebar. Soalan itu seperti membuka pintu yang selama ini kami elakkan. Aku dah jawab perlahan Koro, "Kalau engkau bukan, aku sudah lama tak memandu." Jawaban itu menggambarkan segala-galanya, apa yang kami rasa, apa yang kami takutkan, dan apa yang kami harapkan. Lampu hijau menyala, kami teruskan perjalanan. Tapi hati aku masih berdebar, tak tahu kemana semuanya akan berakhir. Aku pegang steering lebih erat, dan aku tahu satu perkara pasti. Hari ini, hidup aku tidak akan sama seperti dulu. Perjalanan yang aku kira akan biasa itu berubah menjadi detik yang penuh dengan pergolakan hati. Aku masih ingat betapa jantungku berdegup kencang sewaktu tangan Arif menyentuh kotak gear, hanya dengan jarak yang sangat dekat dengan tanganku. Ruang kecil itu terasa begitu panas, seolah-olah kami berada dalam dunia yang hanya milik kami, walaupun di sekeliling masih ada jalan raya yang sibuk dan dunia yang tidak peduli. Aku pandang wajah Arif dari sudut mata, dan aku nampak sesuatu yang jarang aku lihat sebelum ini. Kejujuran dan kerentanan yang tersembunyi di balik dahi yang berkerut dan mata yang letih. Dia bukan lagi menantu yang aku kenal selama ini, tapi lelaki yang sedang bergelut dengan perasaan yang tidak pernah diakui. Aku sendiri juga terasa sama, seolah-olah ada sesuatu yang membuak-buak di dalam hati, tapi aku takut untuk mengakuinya. Sebelum kami sampai ke kampung, aku teringat bagaimana aku mempersiapkan diri. Aku memilih sweater yang cerah dan lembut itu, yang biasanya aku simpan untuk hari-hari istimewa. Rambutku aku susun kemas, dan aku pakai sandal yang tidak terlalu kasual, tapi juga tidak terlalu formal. Aku coba menampilkan diri yang berbeda, mungkin untuk Arif, mungkin juga untuk diriku sendiri. Aku ingin merasai bahwa aku masih seorang wanita yang berharga, bukan sekadar mak mentua yang sering dipandang sebelah mata.
Ketika kami sampai di kampung, suasana begitu tenang. Rumah kayu yang lama itu memancarkan kehangatan yang tidak dapat digambarkan dengan kata-kata. Bau herba yang kering, bunyi jangkrik di rumput, dan angin sepoi-sepoi bahasa yang menyusup masuk melalui tingkap membuat aku berasa lega. Aku duduk di sofa kecil di ruang tamu, sementara Arif sibuk menguruskan kabel pemutar skru yang kami datang untuk selesaikan. Kami mula berbual secara perlahan, bermula dari perkara biasa hingga ke perkara yang lebih pribadi. Aku dapat merasakan ada sesuatu yang tidak pernah kami ungkapkan sebelum ini. Dia bercerita tentang betapa penatnya hidupnya, tentang rasa terperangkap dalam rutin yang tidak berkesudahan, dan bagaimana aku adalah tempat dia berlindung untuk seketika. Aku mendengar dengan penuh perhatian, coba memahami setiap kata dan perasaannya. Aku sendiri merasa lega kerana akhirnya ada seseorang yang memahami aku, bukan hanya sebagai mak mentua atau ibu kepada anak perempuanku, tapi sebagai seorang wanita yang mempunyai perasaan dan keinginan sendiri. Kami berdua dewasa dan kami tahu bahawa apa yang kami rasakan mungkin salah di mata orang lain, tapi kami tidak dapat menafikannya. Sambil kami duduk di sana, aku cuba untuk bertenang dan menerima perasaan ini. Aku tahu hubungan kami tidak boleh seperti biasa lagi. Ada halus yang berubah, sesuatu yang tidak dapat dipadamkan. Aku memberitahu Arif bahawa aku suka pada dia, tapi aku juga sedar bahawa kesenangan ini datang dengan harga yang perlu dibayar. Dia mengangguk, dan aku nampak ketulusan di matanya ketika dia berjanji akan membayar harga itu, walaupun aku tahu bukan wang ringgit yang dimaksudkan. Dalam perjalanan pulang, kami berdua diam. Lagu lama yang dimainkan di radio menjadi latar belakang yang sesuai untuk perasaan yang bercampur baur ini. Aku pandang keluar tingkap, melihat jalan yang panjang terbentang di depan kami, dan aku tahu bahawa perjalanan hidup kami juga akan panjang dan penuh liku. Ketika kami berhenti di lampu isyarat, Arif bertanya soalan yang membuat aku terkejut. Kalau aku bukan menantu kau akan jawab lain? Aku pura-pura memandang jalan, tapi hatiku berdebar kencang. Soalan itu seperti membuka pintu yang selama ini kami cuba elakkan. Aku jawab perlahan, "Kalau kau bukan, aku sudah lama tak memandu." Kata-kata itu mungkin sederhana, tapi ia membawa makna yang mendalam bagi kami berdua. Lampu hijau menyala, dan kami meneruskan perjalanan, tapi aku tahu bahawa segala-galanya sudah berubah. Aku pegang streng dengan erat, berusaha untuk mengawal perasaan yang membuak-buak di dalam dada. Perjalanan ini bukan sekadar memandu ke rumah, tapi juga perjalanan menuju sesuatu yang belum pasti. Aku takut, tapi pada masa yang sama, aku juga merasa sesuatu yang baru, harapan dan keberanian untuk menghadapi apa sahaja yang akan datang. Hari itu, perjalanan kami ke kampung terasa seperti satu detik yang penuh misteri dan harapan yang bercampur baur. Aku masih ingat dengan jelas saat tanganku masih erat memegang stereng, sementara tangan Arif secara perlahan terletak dekat dengan tanganku di kotak gear. Jarak kami begitu dekat, tapi ada ruang kecil yang memisahkan jari kami. Ruang itu terasa seperti simbolik jarak antara kami, dekat tapi belum benar-benar bersatu. Aku cuba mengalihkan pandangan keluar tingkap, memerhati pemandangan jalan yang membentang panjang di hadapan. Udara petang yang sejuk memasuki kereta melalui tingkap yang sedikit terbuka, membawa bau hutan dan rumput kering. Cahaya matahari yang mulai meredup memancar lembut ke wajah kami, mencipta suasana yang tenang tetapi penuh dengan ketegangan yang tidak dapat diucapkan. Arif tetap diam, matanya fokus pada jalan, bibirnya terkepit sedikit. Aku tahu dia sedang memikirkan sesuatu yang dalam, sesuatu yang kami berdua cuba elakkan tetapi tidak dapat lari. Perasaan yang selama ini kami pendam mula muncul ke permukaan, menuntut perhatian. Sebelum ini aku selalu melihat Arif sebagai menantu biasa, seorang lelaki yang bertanggung jawab dan penyayang kepada anak dan cucu-cucu. Tetapi hari ini aku mula melihat sisi lain daripadanya, seorang lelaki yang memerlukan tempat untuk bersandar, yang juga mempunyai perasaan dan keinginan yang selama ini tersembunyi. Perjalanan kami ke kampung bukan sekadar untuk membantu dengan pemutar skru yang terlupa, tetapi menjadi titik mula kepada sesuatu yang baru dan rumit. Aku merasa seperti berada di persimpangan antara tanggung jawab keluarga dan perasaan pribadi yang sukar diterima.
Setibanya kami di kampung, suasana sunyi dan damai menyambut kami. Rumah kayu itu memancarkan kehangatan yang menyentuh jiwa. Aku duduk di sofa kecil di ruang tamu, membiarkan tubuhku berehat selepas perjalanan panjang. Arif sibuk menguruskan kabel dan memastikan segala peralatan yang diperlukan berada dalam keadaan baik. Kami bermula dari perkara biasa sehingga ke topik yang lebih pribadi. Aku merasakan ada ketegangan yang halus dalam setiap kata-kata yang kami ucapkan. Dia memberitahu aku tentang tekanan hidupnya, tentang rasa terperangkap dalam rutin yang tidak berkesudahan, dan bagaimana aku adalah tempat dia mencari ketenangan. Aku mendengar dengan penuh perhatian, coba memahami setiap perasaannya. Aku sendiri juga merasa lega kerana akhirnya ada seseorang yang memahami aku bukan sekadar sebagai ibu atau mak mentua, tetapi sebagai seorang wanita yang mempunyai perasaan dan keinginan sendiri. Kami berdua dewasa dan tahu bahawa apa yang kami rasakan mungkin salah di mata orang lain, tetapi kami tidak dapat menafikannya. Aku memberitahu Arif bahawa aku menyukainya, tetapi juga sedar bahawa kesenangan ini datang dengan harga yang perlu dibayar. Dia mengangguk dan berjanji akan membayar harga itu, walaupun aku tahu bukan wang ringgit yang dimaksudkan. Perjalanan pulang ke bandar menjadi saat yang penuh dengan keheningan yang bermakna. Kami tidak banyak bercakap, tetapi setiap detik terasa berat dengan makna yang tersembunyi. Tangannya yang perlahan-lahan menyentuh kotak gear berdekatan dengan tanganku, membuat aku sedar betapa rapatnya kami sebenarnya. Ketika kami sampai di lampu isyarat, dia bertanya soalan yang membuat aku terdiam. Kalau aku bukan menantu kau akan jawab lain? Aku pura-pura memandang jalan, tetapi hatiku berdebar. Soalan itu membuka pintu yang selama ini kami elakkan. Aku jawab perlahan. Kalau engkau bukan, aku sudah lama tak memandu. Jawaban itu membawa maksud yang mendalam bagi kami berdua. Lampu hijau menyala, dan kami teruskan perjalanan, tetapi aku tahu segala-galanya sudah berubah. Aku pegang stereng lebih erat, berusaha mengawal perasaan yang membuak-buak di dalam dada. Perjalanan ini bukan sekadar memandu ke rumah, tetapi juga perjalanan menuju sesuatu yang belum pasti. Aku takut, tetapi pada masa yang sama, aku juga merasa sesuatu yang baru, harapan dan keberanian untuk menghadapi apa sahaja yang akan datang. Namun, dalam diam aku tertanya-tanya, adakah segala ini hanya fata morgana atau permulaan sesuatu yang sebenar? Dan apakah aku cukup kuat untuk menghadapi segala kemungkinan yang menanti di hadapan? Hari itu, perasaan aku bercampur baur, antara takut, teruja, dan penuh tanda tanya. Setelah kami meninggalkan lampu isyarat, suasana dalam kereta menjadi sunyi, tapi bukan sunyi yang biasa. Sunyi yang penuh dengan maksud tersirat dan harapan yang belum terucap. Aku masih memegang stereng dengan kuat, sementara Arif duduk di sebelah, matanya kadang-kadang memandang jalan, kadang-kadang ke arah aku, tapi tidak berani berkata apa-apa. Aku coba mengingat kembali detik-detik awal pertemuan kami hari ini. Betapa aku mengharapkan satu hari tanpa gangguan, tanpa tanggung jawab yang membebankan, tapi akhirnya hari itu berubah menjadi sesuatu yang tidak pernah aku bayangkan. Sejak pagi lagi, aku merasakan ada sesuatu yang berbeza dalam diri aku, sesuatu yang membuat aku berdebar dan berfikir panjang. Dalam hati, aku coba menenangkan diri, coba memahami apa yang sebenarnya sedang berlaku antara kami. Adakah ini hanya perasaan sementara, atau ada sesuatu yang lebih mendalam? Aku tahu, hubungan kami tidak mudah diterima oleh orang lain, apatah lagi jika ia melebihi batasan keluarga. Tapi aku juga tahu, aku tidak boleh menafikan perasaanku sendiri. Arif mula membuka mulut, suaranya perlahan dan penuh dengan keraguan. Aku takut, Anis. Takut dengan apa yang kita rasa. Takut dengan apa yang mungkin terjadi. Aku menoleh kepadanya, melihat raut wajah yang jujur dan penuh kebimbangan. Aku mengangguk perlahan, memahami betapa sukarnya dia menghadapi situasi ini. Jangan takut, Arif, aku berkata lembut. Kita berdua dewasa. Kita tahu apa yang kita lakukan dan kita akan hadapi bersama. Aku ingin dia tahu bahwa aku bersedia untuk menghadapi apa sahaja, asalkan kami jujur antara satu sama lain. Dia tersenyum kecil, dan aku dapat merasakan kelegaan di wajahnya. Tapi aku juga tahu, perjalanan kami masih panjang dan penuh dengan cabaran. Kami tidak boleh hanya bergantung pada perasaan semata-mata.
Kami perlu berpikir dengan kepala dingin dan hati yang terbuka. Perjalanan kami diteruskan, jalan raya yang sunyi dan panjang menjadi saksi bisu kepada perbualan yang semakin jujur dan mendalam. Kami bercerita tentang impian, harapan, dan juga ketakutan yang selama ini kami pendam. Aku merasa seperti membuka pintu hati yang selama ini terkunci rapat. Di tengah perjalanan, aku teringatkan anak perempuanku, Siti. Bagaimana dia akan menerima hubungan kami? Adakah dia akan faham atau merasa kecewa? Aku tahu aku perlu bersiap sedia menghadapi segala kemungkinan. Hubungan ini bukan sahaja melibatkan kami berdua, tapi juga keluarga yang lain. Arif juga berkongsi rasa risau yang sama. Dia takut akan pandangan orang lain, takut akan kehilangan keluarga yang selama ini menjadi penyokongnya. Tapi dia juga tidak mahu menafikan perasaan yang tumbuh di dalam hatinya. Kami berdua sadar bahawa kami sedang berada di satu persimpangan yang sukar. Pilihan yang kami buat hari ini akan menentukan masa depan kami. Aku berjanji pada diri sendiri untuk tidak mengalah, untuk terus berjuang demi kebahagiaan yang kami impikan. Ketika kami hampir sampai ke kawasan perumahan, aku melihat wajah Arif yang semakin tegas. Dia sudah membuat keputusan, dan aku tahu aku bukan seorang diri dalam perjalanan ini. Kami berdua akan hadapi bersama, walau apapun yang terjadi. Namun, di sebalik segala keberanian itu, aku masih tertanya-tanya, adakah kami benar-benar siap? Apakah harga yang perlu kami bayar nanti? Dan yang paling penting, adakah cinta kami cukup kuat untuk menentang segala rintangan yang bakal datang? Aku masih terkejut dengan segala yang berlaku hari itu. Rasa yang selama ini aku coba sorok, kini muncul dengan begitu nyata dan kuat. Sepanjang perjalanan pulang dari kampung, aku tidak dapat berhenti memikirkan tentang apa yang telah kami lalui bersama Arif. Hubungan kami yang selama ini kukira biasa, tiba-tiba berubah menjadi sesuatu yang penuh dengan kerumitan dan perasaan yang tidak pernah aku sangka akan aku rasai. Dalam diam, aku terfikir tentang bagaimana seharusnya kami menyelesaikan keadaan ini. Adakah aku harus terus berpura-pura seperti tiada apa-apa? Ataukah aku perlu berterus terang dengan keluarga dan menghadapi segala kemungkinan? Fikiran itu membuat aku pening, kerana aku tahu bahawa setiap pilihan mempunyai risiko dan akibat yang tersendiri. Aku teringat kembali saat-saat di kampung, ketika kami duduk berdua di sofa kecil itu. Suasana yang tenang, bau kayu dan herba kering yang mengelilingi kami, serta kejujuran yang kami kongsi. Saat itu, aku rasa seperti dunia berhenti sejenak, memberi ruang untuk kami berdua menjadi diri sendiri tanpa topeng dan kepura-puraan. Namun aku juga sadar bahawa dunia sebenar menanti di luar sana, dengan segala tanggungjawab, harapan dan penilaian orang lain. Aku takut akan kehilangan segala yang aku miliki, terutama keluarga yang aku sayangi, tapi aku tidak mahu hidup dalam penipuan dan kepura-puraan. Arif juga kelihatan gusar. Aku dapat melihat kebimbangan di matanya, ketakutan yang cuba dia sembunyikan di balik kata-kata tenang. Dia bukan sahaja berhadapan dengan perasaannya sendiri, tetapi juga tekanan dari keluarga dan masyarakat. Aku tahu dia bergelut dengan dilema yang sama seperti aku. Aku cuba memujuk diri sendiri bahawa apa yang kami rasakan adalah sebahagian daripada kehidupan. Kadang-kadang, perasaan datang tanpa diundang dan memaksa kita untuk memilih jalan yang sukar. Aku tidak mahu menyesal kemudian kerana tidak pernah mencuba untuk memahami dan mengharungi perasaan ini dengan jujur. Ketika aku memandu pulang itu, aku cuba membayangkan masa depan yang mungkin kami lalui. Adakah kami akan berjaya mengatasi segala halangan, atau adakah kami akan hancur di tengah jalan? Aku tidak tahu jawapannya, tapi aku tahu aku tidak boleh lari dari perasaan ini. Ku pejamkan mata sejenak, menarik nafas dalam-dalam. Aku tahu bahawa aku perlu kekuatan untuk menghadapi apa sahaja yang akan datang. Aku juga tahu bahawa aku tidak bersendirian. Arif ada di sisi, dan kami akan cuba mencari jalan bersama. Namun, di dalam hati, aku masih tertanya-tanya, apakah ini permulaan yang indah atau satu kesilapan yang besar? Aku takut, tapi aku juga berani. Dan itu sahaja yang aku tahu sekarang. Aku tidak pernah menyangka hari yang bermula dengan permintaan sederhana itu akan berubah menjadi babak yang penuh kejutan dan ketegangan. Semuanya bermula selepas kami pulang dari kampung, ketika aku sedang membereskan pakaian di ruang tamu. Telepon bimbitku bergetar dengan mesej baru dari Arif, tapi kali ini bukan mesej biasa. Dia menulis, "Anis, ada sesuatu yang aku perlu beritahu.
Jangan panik, tapi aku rasa kau perlu tahu sekarang juga. Jantungku berdegup kencang. Aku coba bertenang sambil membalas mesej itu. Apa yang terjadi, Arif? Ceritakanlah. Tak lama kemudian, dia menelepon, suara di hujung talian kedengaran serius dan sedikit tergagap. Dia berkata, "Sebenarnya aku sudah lama menyimpan rahasia ini. Aku takut ia akan merosakkan hubungan kita, tapi aku tidak mahu berbohong lagi." Aku terdiam, menunggu dengan penuh debar. "Apa rahasia itu?" tanyaku perlahan, suara hampir berbisik. Dia menarik nafas panjang sebelum memberitahu, "Sebenarnya aku sudah berkahwin sebelum ini. Perkawinan itu berakhir dengan cara yang tidak baik, dan aku tidak pernah memberitahu sesiapa, termasuk anak-anakku." Kata-kata itu seperti petir di siang hari. Aku terkejut, tidak percaya dengan apa yang baru sahaja kudengar. Selama ini aku menyangka aku mengenali Arif dengan baik, tapi rupanya ada sisi gelap yang dia sembunyikan. Aku berasa dikhianati, namun pada masa yang sama aku rasa simpati, kerana dia terpaksa menyimpan beban itu seorang diri. "Kenapa kau tidak pernah beritahu aku?" tanyaku dengan suara yang bergetar. Dia menjawab, "Aku takut kau akan menjauh, takut kau tidak akan faham, aku tidak mahu kehilangan kau juga." Aku terdiam, coba memahami perasaannya yang bercampur baur antara takut dan harapan. Dalam hati aku bertanya, apakah rahasia ini akan mengubah segala-galanya? Apakah hubungan kami yang baru mula berkembang ini akan bertahan atau hancur berkecai? Aku masih teringat saat-saat manis kami di kampung, kejujuran yang kami kongsi, dan janji yang kami buat. Adakah semuanya akan sia-sia? Aku cuba mengumpul kekuatan untuk berbicara dengan Arif secara terus terang. Aku tahu bahawa kejujuran adalah asas kepada hubungan kami, tetapi rahsia yang baru terbongkar ini menambah lapisan baru yang sukar untuk aku terima dengan mudah. Kami berdua saling berdiam seketika di talian, masing-masing memikirkan langkah seterusnya. Aku tahu bahawa aku perlu membuat keputusan, apakah aku sanggup menerima masa lalu Arif dan teruskan hubungan ini, ataukah aku perlu melepaskan segala-galanya demi kebaikan diri dan keluarga. Kejutan ini mengguncang dunia aku, membuat aku terfikir tentang segala kemungkinan yang belum aku jangka. Aku tahu jalan ke depan tidak akan mudah, tetapi aku juga tahu bahawa aku tidak boleh menutup mata dan berpura-pura seperti tiada apa-apa. Dalam hati aku berjanji akan mencari jawapan, tidak kira betapa sukar dan menyakitkan sekalipun. Dan aku tahu bahawa apa sahaja keputusan yang aku buat, ia akan menjadi titik perubahan yang besar dalam hidup aku dan Arif. Rahsia yang Arif kongsi itu membuka pintu ke dunia yang selama ini tersembunyi dari pandangan aku. Aku tahu selepas itu, tiada lagi yang sama seperti dulu. Telefon di tangan aku terasa berat, seolah-olah membawa beban yang terlalu besar untuk ditanggung seorang diri. Selepas perbualan itu, aku duduk termenung di ruang tamu, memikirkan segala-galanya. Bayangan masa lalu Arif yang tidak pernah aku tahu sebelum ini berputar-putar dalam fikiran. Aku teringat kembali saat kami di kampung, kejujuran yang kami kongsi dan janji yang kami buat. Tapi kini, semua itu seolah-olah tercemar dengan rahsia yang baru terbongkar. Aku tahu aku harus bercakap dengan anak perempuanku Siti tentang perkara ini. Dia berhak tahu dan aku tidak mahu menyembunyikan apa-apa daripadanya. Tapi bagaimana aku harus mulakan perbualan itu? Aku risau akan reaksinya, takut dia akan kecewa atau marah. Sementara itu, Arif juga kelihatan berubah. Dia lebih pendiam dan sering termenung. Aku dapat merasakan beban yang dia tanggung dan aku cuba untuk menjadi sokongan kepadanya. Tapi aku sendiri juga sedang bergelut dengan perasaan yang bercampur baur. Suatu malam, ketika kami duduk di beranda rumah, aku memegang tangan Arif dan berkata, "Kita perlu jujur antara satu sama lain dan dengan keluarga kita. Ini bukan mudah, tapi aku percaya kita boleh hadapi bersama." Dia mengangguk perlahan dan aku tahu dia menghargai kata-kataku itu. Namun, aku juga tahu bahawa perjalanan kami masih panjang dan penuh dengan cabaran. Hari-hari berikutnya dipenuhi dengan perbincangan yang sukar dan penuh emosi. Aku berbincang dengan Siti, cuba menjelaskan dengan cara yang paling lembut dan jujur. Dia terkejut dan memerlukan masa untuk menerima kenyataan itu, tapi aku dapat melihat dia juga ingin memahami dan menyokong kami. Arif pula berusaha untuk memperbaiki hubungan dengan anak-anaknya yang lain, menceritakan kebenaran, dan meminta maaf atas rahsia yang disembunyikan selama ini.
Aku bangga dengan keberaniannya, walaupun aku tahu bukan mudah untuk dia melalui semua ini. Namun, di sebalik segala usaha dan kejujuran, aku tidak dapat menghilangkan rasa takut dan keraguan dalam hati. Apakah kami benar-benar mampu melalui semua ini tanpa kehilangan sesuatu yang penting? Apakah cinta kami cukup kuat untuk menentang segala rintangan yang datang? Suatu hari, ketika aku sedang mengemas bilik, aku menemui sekeping surat lama yang tidak pernah aku perhatikan sebelum ini. Surat itu mempunyai alamat dan nama yang tidak aku kenal. Rasa ingin tahu membuak-buak dalam diri aku, dan aku bertanya-tanya, apakah surat itu ada kaitan dengan rahasia Arif yang baru terbongkar? Aku menyimpan surat itu dengan hati-hati, merasakan bahwa ia mungkin membawa jawaban kepada persoalan yang masih belum terjawab, dan aku tahu bahwa misteri ini baru sahaja bermula. Hari itu, segala-galanya terasa seperti di puncak gunung berapi yang hampir meletus. Rahasia Arif yang terbongkar, reaksi keluarga, dan surat misteri yang aku temui, semuanya bersatu menjadi satu ketegangan yang sukar ditanggung. Aku rasa macam aku berada di tengah-tengah badai emosi yang melanda jiwa dan fikiran aku. Surat lama itu, dengan tulisan tangan yang pudar, seolah-olah membawa kisah yang lebih dalam dan rumit daripada yang aku sangka. Aku cuba membaca setiap patah perkataan dengan teliti, cuba memahami maksud di sebalik kata-kata itu, tapi semakin aku membaca, semakin banyak persoalan yang muncul di benak aku. Siapa sebenarnya pengirim surat itu? Apakah hubungannya dengan Arif? Dan mengapa ia disimpan begitu rapi tanpa diketahui oleh sesiapa? Aku rasa seperti aku sedang menyelami lubuk rahasia yang tersembunyi, dan setiap langkah membawa aku lebih dekat kepada kebenaran yang mungkin menyakitkan. Dalam masa yang sama, hubungan aku dengan Arif menjadi semakin tegang. Setiap kali aku cuba bertanya tentang surat itu, dia mengelak dan mengubah topik. Aku tahu dia menyimpan sesuatu yang lebih besar daripada apa yang dia sudah beritahu. Tapi aku tidak tahu bagaimana untuk memaksa dia membuka pintu itu. Kami berdua berada dalam ruang yang penuh dengan ketegangan yang tidak terucap. Diamnya kami bukan lagi keselesaan, tapi beban yang semakin berat. Aku rasa seperti kami sedang berdiri di atas tali yang nipis, satu langkah silap boleh membuat kami terjatuh ke dalam jurang yang dalam. Pada satu malam yang sunyi, aku terjaga dengan suara Arif yang bergema di ruang tamu. Aku keluar dan melihat dia duduk termenung, memandang kosong ke arah dinding. Aku duduk di sebelahnya, cuba memberikan sokongan walaupun aku sendiri tidak tahu apa yang perlu aku katakan. Dia menarik nafas panjang dan akhirnya berkata, "Anis, ada sesuatu yang aku belum beritahu kau. Sesuatu yang mungkin akan mengubah segalanya." Aku menelan air liur, bersiap sedia untuk mendengar apa sahaja yang bakal dia ungkapkan. Terlalu lama aku menyimpan rahasia ini, dan aku rasa sudah tiba masanya untuk aku jujur sepenuhnya, katanya perlahan. Surat itu berasal dari masa laluku yang kelam, dan ia berkaitan dengan seorang wanita yang pernah aku cintai, tetapi segala-galanya berakhir dengan tragis. Aku terdiam, hati berdebar tak menentu. Ini bukan lagi tentang kami sahaja, tapi tentang masa lalu yang masih menghantui Arif dan mungkin akan menguji kekuatan cinta kami. Aku tahu kini kami berada di puncak cerita yang belum pernah aku bayangkan, dan aku harus bersedia untuk menghadapi apa sahaja yang akan datang, walaupun ia membawa risiko kehilangan segalanya. Semua terasa begitu berat pada malam itu ketika Arif mula membuka kisah yang selama ini dia pendam dalam-dalam. Aku duduk di sebelahnya, jantung berdegup kencang, menanti setiap patah kata yang keluar dari mulutnya. Suaranya perlahan, penuh kesedihan, membawa aku menyelami luka lama yang belum sembuh. Dia bercerita tentang wanita itu, seorang insan yang pernah menjadi segalanya baginya, namun perpisahan mereka berakhir dengan tragedi yang tidak pernah diduga. Surat yang aku temui adalah warisan dari kisah itu, sebuah kenangan yang dia simpan sebagai peringatan dan penyesalan. Aku dapat merasakan betapa berat beban yang dia tanggung selama ini, beban yang akhirnya mempengaruhi hubungan kami. Namun, di tengah gelapnya kisah itu, aku juga melihat sinar kekuatan dan kejujuran yang dia cuba pegang erat-erat. Dia memilih untuk berkongsi rahasia itu denganku, bukan untuk menimbulkan keraguan, tetapi kerana dia percaya kami mampu menghadapi segala dugaan bersama. Aku tarik nafas dalam-dalam, cuba menenangkan diri. Aku tahu ini bukan mudah, dan aku harus kuat. Aku genggam tangannya erat, memberi pengertian tanpa perlu kata-kata.
Dalam hati aku berjanji untuk berdiri di sisinya, walaupun jalan di depan penuh duri dan liku. Malam itu, kami duduk berdua, berbicara lebih panjang tentang masa depan kami, tentang bagaimana kami akan mengharungi segala cabaran, menepis segala prasangka dan ketakutan yang menghalang. Aku tahu, cinta kami bukan cinta biasa. Ia diuji dengan rahasia dan luka masa lalu yang belum pulih sepenuhnya. Namun aku yakin bahwa dengan kejujuran, keberanian, dan sokongan antara satu sama lain, kami boleh membina semula kepercayaan dan kebahagiaan yang selama ini kami impikan. Aku sadar perjalanan ini tidak akan mudah dan mungkin akan ada saat-saat kami hampir menyerah. Tapi aku juga tahu, aku tidak mahu menyerah pada perasaan yang telah lama aku pendam. Di luar, angin malam berbisik lembut, menghembuskan harapan baru di antara kami. Aku memandang ke arah Arif, lelaki yang kini bukan sekadar menantu, tetapi juga teman hidup yang aku pilih untuk bersama. Dengan hati yang penuh keyakinan dan sedikit ketakutan, aku berkata, "Mari kita lalui semua ini bersama Arif, apapun yang terjadi, aku di sini." Dia tersenyum, mata berkilau penuh harapan. "Terima kasih Anis, aku janji kita akan hadapi semuanya sebagai satu." Dan saat itu, aku tahu bahwa walaupun masa depan penuh dengan misteri dan cabaran, kami sudah bersedia untuk melangkah ke hadapan. Bersama, dengan cinta yang tulus dan kejujuran yang tidak pernah pudar, kami akan tempuhi segala liku hidup yang menanti. Namun, di sudut hati aku masih tertanya-tanya, apakah rahasia lain yang mungkin masih tersembunyi? Dan adakah kami benar-benar sudah bersedia untuk membuka setiap pintu yang terkunci itu? Cerita kami belum berakhir, dan aku tahu perjalanan ini baru sahaja bermula.